Ναι. Ε. Μπέγκο και τη ρο, ναι, ναι, του ρούναν τρίτζαλ. Μότορ δεν μισε λέω, τι είναι. Θα το το συμπίδε άνω, σπίω. Thank you.
rumah terbelakang? Sebelah sini. Oke guys, kita oke. Sabar. Nanti kanan kiri. Ya. Oh sorry, ayo pegang ambil ya. Yeah.
Kurang ajar naik di toh iya. Ih, masa disuruh jalan bos no? Aicha, halo. Salam. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Lipa. Ada. Sudah di stop.